Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, walaupun jadi punca banjir, RAU terus pertahan projek tambakan laut di Melaka. Berita sepenuhnya. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka Abdul Rauf Yusuf terus mempertahankan projek penambakan laut di perairan Melaka walaupun ia menjadi punca utama masalah banjir di Melaka. Menurut laporan Malaysia Kini, Abdul Rauf menegaskan nelayan masih boleh menjalankan aktiviti perikanan seperti biasa kerana kawasan laut luas dan tidak hanya terhad di kawasan projek-projek penambakan. Beliau turut menyatakan penambakan laut di negeri bersejarah itu merupakan perancangan kerajaan negeri yang bertujuan untuk menarik para pelabur di kawasan-kawasan yang berpotensi untuk dimajukan. Rauf ketika ditemu bual oleh Malaysia Kini berkata, jadi dengan adanya tambah nilai penambakan laut ini, banyak pelabur yang datang untuk melabur dalam industri perhotelan dalam bentuk perindustrian dan ia telah memberikan pulangan yang baik kepada kerajaan negeri. Tetapi nelayan boleh lagi meneruskan kehidupan sebagai nelayan kerana laut itu luas, bukan saja di dalam kawasan di tambak ini. Walaupun ada kesan, tetapi kerajaan negeri akan memberikan perlindungan untuk mereka ini supaya pembangunan itu boleh dimajukan dan pendapatan mereka tidak terjejas. Sebelum ini, nelayan di kawasan projek penambakan melaporkan rungutan bahwa akibat dari projek tersebut, ia telah memusnahkan ekosistem dan persekitaran, mengusir kehidupan marin pantai dan menjejaskan kehidupan mereka. Susulan itu, calon DUN BN Tanjung Bidara mengulas mengenai isu nelayan yang terjejas dengan projek tambakan, di mana rata-rata daripada mereka lebih bimbang dengan nasib mereka sebagai nelayan di negeri itu berbanding parti politik yang bakal mengambil alih kerajaan baru tidak lama lagi. Saya nak menjawab soalan ini supaya kita lebih terbuka. Isu tambak laut ini bukan zaman kita BN yang tempo 19 bulan ini. Tambak laut ini dah berlaku sejak 20 tahun terdahulu oleh perancangan yang dibuat oleh kerajaan negeri bagi menjadikan kawasan koridor tambakan ini sebahagian daripada sumber ekonomi negeri untuk tarik pelabur di kawasan-kawasan yang berpotensi untuk dimajukan, katanya. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.